dia. Okay, ada sikit kaki nampak tak apa lah. Kaki tak apa. Dia tak tahu ke sampai dia semalam. Kalau motor kan hilang. Ah, Sri dia memang barai dia. Mana letak eh? Dia kena letak skru dulu baru buka apa? Kalau aku suka dia dia lama sikit. Dia PMP dia. Kalau ni bak kejapan tengah panas tu. Panas kan? Kejap pun sebab kalau bak jenis itu, kalau pakai lagi tang lama. Yang ni jenuh tu yang bercelah malam sampai tukar bak tu. Oh, dah. Ah, kan senang. Mesti macam lain ni. Dia kecil. Dia punya kepak mata ni tak tahu nak gigit tadi. Soalnya aku rakam mesti gila. Gila. Guna ni ada rujukan ni. Dia orang nak akan guna rujukan untuk tukar lampu lipat lah. Tukar ni tukar bab. Okay, dah ikut lah. Okay, ni target ni. Okay, nice. Okay. Okay. Nice. Oh ni ada sound kat sini. Eh, rakam video sikit. Oh, wait. Oh, macam ni punya dalam. Oh, macam soket dia. So, plug and play lah. Cabut soket dia ni. Okay. Tak, soket sikit. Tak muka soket. Okay, soket. Ngam. Ni soket lama. Eh, kunci dia cabut kan? Okay. Tak, dia cabut. Risau. Risau. Okay, so ni. Kau buat tu. Okay. Buka sikit, buka sikit, buka. Asal? Nampak kan? Eh? Buang cover clip ni. Okay, nice. Oh, ni dia. Yang lama boleh buang. Lama. Eh, jangan buang. Original. Ah, tarik ni. Okay, ni cabut. Belahan sikit orang tak nampak. Tengok review. Ni. Jangan buang. Nanti orang tak nampak ni. Orang tak subscribe. Tak subscribe. Oh, besi tu. Nampak. Ini alat-alat dia, tuan-tuan. Ni bak kereta lama ni. Lama ni. Lama ni jangan buang, simpan. Yang baru. Nampak. Nice. Okay. Nice. Kau jaga dia. Okay, ni pindah. Letak ni untuk sini balik. Oh, nice. Okay. Ni bawah ni. Okay. So, detail. Tapi dia sebab ni tekan sikit. Oh, tekan sikit. Okay. Jadi ketat lah. Kalau rasa macam kita masuk pelonggar, tekan. Ni dengan ikat ketat dulu kita macam longgar dulu. Sebab takut Tak balance. Dia tak balance. Nanti description ni tak balance dia. Nampak? Macam ni tuan-tuan. So atas tak? Yang ikat silang. Bawah tu silang. Lebih sikit, sini pun lebih sikit macam ni. Tu bawah-bawah pula. Yo. Tak gegar buat motor ni, buat laju. Nak speed ni. Nak kejar pergi masjid. Kau balik dengan aku kan? Ya, kecil. Atas tak longgar.
Dia kena ikat silang dengan ni kita. Okay, bawang sini pula. Oh, sebab bawah pula. Oh, sebulang balik lah. Ikat silang. Oh, longkau ni kan. Oh, atas pula. Oh, bawah pula. Oh, itu tuan-tuan. Okay. Tengok sikit muka. Oh, lemah. Belum buka lagi ni. Tak buka lagi. Tak pasang pun buka. Oh. Eh, longgar tak? Longgar Tak, dia lagi kita akan lock sini. Oh, lemah lah. Longgar. Itu adjustment dia. Okay. Mampu nak tinggi rendah dia. Oh. Dapat adjust dia. Nanti kita akan lock kat sini. Lock lah. Ha, dapat adjust. Oh. Okay, lock. Yeah. Nice. So, tuan-tuan, kita pasang kat sini, tuan-tuan. Black MP je? MP je? Wire tu tak apa, tu sebelah standby. MP je? Black MP je. Okay. Okay, kita sama kunci. Rakam kunci, sama. Rakam kunci. Okay, on. Okay. Oh. Oh, lama. Tak tahu pun, sakit tak tahu. Tak jaga plastik lagi tu. Oh, apa sana tu? Sekali lagi, kau off. Ni lubang ni masuk dulu kat klik asal dia ni. Asal. Okey. Okey. Jangan salah. Klik tu buku kita kat situ. Okey, kat situ. Okey, nampak. Ni kalau kau beli tu kena adjust sikit untuk dia macam. Dia pegang sikit kan. Ini satu ni dah aku tunggu. Terima. Eh, kau biasa kali di video berapa lama pun? Satu hari boleh. Satu hari lah. Tapi malam tak ada lah. Malam ni kerja Datuk ni kena buat lah. Ya tu. Kita ni tak. Satu je kerja kena buat. Aku pakai VN lah. Pakai iPhone je. Tak bawa orang pun. Okay. Oh.
nikmat lah pada. Ada plastik dah makan kat spoiler. Dengar boleh buat konten pun. Cantik tu. Konten YouTube eh. Ni lampu rendah. Sekali nanti eh. Tak betul. Cuba besar, lampu besar. Oh. Ambil lampu besar. Ha. Oh. Tengok sampai sana. Tegang ni lampu ni. Tak gelap lagi dia. Ni kalau malam lagi gelap lagi tegang lagi. Oh, terang pun. Nampak pun. Video pun cantik tu. Ha. Oh, sini. Oh, lama. Ini kau bagi idea orang tengok kaki ni. Semak dah pun. Okay, nice. Project jadi. Okay. So, ada behind the scene ni, tuan-tuan. Nak record. Nak bergaban baru? Kalau bergaban nak. Kenapa zipat? Dia tak masuk kan? Masuk.